kajian mengenai penyakit yang dibawa oleh vape terus mendedahkan maklumat yang membimbangkan. Pun begitu di Singapura, individu semuda umur 12 tahun didapati memiliki vape. Pelbagai alat vape ini ditemui dalam serbuan gudang awal tahun lepas dengan perisa seperti tembikai, gula-gula kapas dan anggur yang mungkin kelihatan menarik kepada ramai terutamanya golongan muda tetapi berapa ramai yang tahu apa yang mereka hisap dalam satu sedutan Sebuah rokok elektronik atau vape mengandungi kimia seperti nikotin, agen penyebab barah seperti formaldehid dan juga partikel kecil seperti timah, plumbum dan nikel Nikotin merupakan sebuah bahan ketagihan yang boleh menyebabkan penggunaan berlebihan dan juga keracunan nikotin. Ia juga boleh menyebabkan gangguan emosi dan mengurangkan rentang perhatian pada mereka yang lebih muda. Bahan penyebab kanser lain seperti formaldehid juga boleh menyebabkan masalah kesuburan. Seorang pakar doktor berkata penggunaan vape boleh membawa lebih banyak kesan negatif kepada golongan muda. Teenagers' lungs are still developing. So, vaping, of course, may introduce these toxic chemicals that interfere with lung growth and function. And, of course, teenagers are more sensitive to addictive effects uh, of vaping. So, eventual quitting may be more difficult to them compared to adults. Menurut penguasa sains kesihatan HSA, terdapat lebih 800 pesalah berulang di bawah umur 18 tahun antara 2019 hingga 2023. Mereka sama ada membeli, menggunakan atau memiliki vape. Satu lagi kemungkinan akibat vape untuk kedua-dua remaja dan dewasa ialah keadaan yang dipanggil bronchitis obliterans. Bahan kimia yang biasa ditemui dalam vape iaitu diacetyl boleh menjadi salah satu punca keadaan tersebut. Diacetyl biasanya ditambah kepada cecair vape oleh syarikat untuk melengkapkan perasa. Apabila disedut, ia boleh menyebabkan kantung udara kecil di dalam paru-paru berparut. Lama-kelamaan, parut terbentuk dengan perlahan dan ini membawa kepada penyempitan saluran pernafasan yang boleh menyebabkan batuk, semput atau kegagalan pernafasan. Keadaan ini boleh dirawat tetapi ia tidak boleh sembuh some kinds of treatments that have been used include things like immunosuppressants and steroids and oxygen therapy, but actually the actual cure for it is a lung transplant. And even with a lung transplant, it doesn't guarantee survival beyond five years. Dr. Low menolak pandangan bahawa vape adalah alternatif yang lebih sihat daripada menghisap rokok tradisional. Beliau menambah, walaupun vape merupakan produk yang agak baharu, kemudaratannya sudah didokumentasikan dengan baik.